Saudara, minggu lalu Singapura digemparkan dengan tragedi pergaduhan antara dua jiran yang tinggal di tingkat atas dan bawah di Blok 323 Yishun Central sehingga berakhir dengan seorang wanita mati ditikam. Puncanya ialah pertikaian mengenai bunyi bising yang sudah berlarutan buat beberapa ketika. Adakah ini menunjukkan bahawa masyarakat semakin kurang bertolak ansur terhadap jiran yang bising dan sejauh mana Kaedah pengantaraan masyarakat berhasil menangan, menangani konflik antara jiran yang bertikai. Pertama sekali, apakah yang ditakrifkan sebagai jiran yang bising? Dari segi undang-undang, um, hanya kerja tertentu Uh, yang kita boleh classify sebagai bising seperti pembinaan ada had masa dan tahap bunyi yang ditetapkan the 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 db they call it right um uh, tetapi dalam kehidupan seharian juga kita pun ada juga perkara-perkara uh, yang kita tak boleh tolerate eh sebab bising terlalu bising uh, tetapi ini juga bergantung kepada um, masyarakat ataupun jiran-jiran yang yang uh, tinggal bersama eh uh, contohnya seperti aktiviti yang kita selalu buat macam kita tengok TV ataupun dengar muzik aa, pada waktu siang tak ada masalah right tapi kalau aa, aa, muzik yang terlalu kuat ataupun kita buat kerja mengubah suara di rumah sendiri aa, pada waktu malam dalam pukul 2 ke 3 aa, perkara macam tu akan menjadi mengganggu Menurut Kementerian Undang-undang dan Kementerian Pembangunan Negara, secara purata 2500 aduan mengenai bunyi bising dilaporkan setiap bulan pada separuh pertama tahun ini. Ia meningkat daripada 2160 aduan setiap bulan dalam tempoh yang sama tahun lalu. Jumlah aduan yang tinggi itu kata Dr Razwana disebabkan persekitaran tempat tinggal dan isu toleransi masyarakat terhadap bunyi bising. Hakikatnya bunyi bising bukan sekadar menimbulkan gangguan tetapi boleh juga mengancam kesihatan. Bunyi berlebihan um boleh menjejaskan uh, tidur, boleh meningkatkan stres kita dan juga memberi kesan eh kepada kesihatan mental. Uh, itu memang kita semua tahu. Uh, jadi daripada segi ini, dari sudut ni ya, eh, daripada sudut sosial ni, ia boleh merenggangkan eh hubungan jiran kita. Dan bila kita dah tak ada macam uh, trust eh, ataupun kita rasa okay, jiran ni tak akan berubah. Jadi perkara ni akan uh, berlanjutlah berlanjut daripada perasaan marah, perasaan geram. Jadi dia jadi macam perasaan konflik. Eh. Jadi dia menjejaskan keharmonian dalam komuniti. Itulah yang berlaku di Isun Central minggu lalu sehingga menyebabkan natijah ekstrim iaitu seorang jiran membunuh jiran lain. Januari tahun lalu pula, satu kejadian membunuh juga berlaku, ekoran pertikaian mengenai bunyi bising. Dalam kes di Isun, usaha perantaraan bagi menghuraikan isu itu tidak berlaku kerana proses perantaraan tidak disahut salah satu pihak. Pemerintah mengutamakan dialog dan komunikasi antara jiran yang bertikai dalam menangani pertikaian antara jiran. Sekitar 80% kes pengantaraan sukarela oleh Pusat Pengantaraan Masyarakat CMC berjaya dihuraikan. Namun, kurang 30% daripada kes yang didaftarkan di CMC meneruskan proses pengantaraan kerana salah satu pihak yang enggan turut serta. Saya rasa cabaran yang paling besar ini adalah mereka tak nak mencuba. Mereka rasa perkara ini tidak akan memberi apa-apa faedah right? Ramai yang rasa macam uh, orang tu pihak lain tu tak akan berubah. Jiran saya tak akan berubah. Mereka rasa macam uh, tak patut eh saya komprimasi. Sebab ini saya punya private space, rumah saya, saya boleh buat apa yang saya nak buat. Saya rasa menjadi jiran bukan sekadar tinggal bersebelahan saja. Eh? Tetapi kita sebenarnya berkongsi ruang hidup bersama. Jadi sedikit empathy ni sedikit bertanya mungkin kita boleh check in lah eh adakah bunyi ni mengganggu awak boleh jadi langkah kecil eh yang boleh membawa ketenangan yang besar kepada jiran-jiran kita.